Hai, salam sejahtera. Saya Coach Jero dan kali ini saya ada nak menjawab soalan pada sama juga dia pergi kepada siri video pendek kita. Itu kenapa kita kena entry time frame besar, terutamanya di daily, weekly dan juga monthly. Dan ada yang tanya apa beza entry di H1 dan H4. Maksudnya jawapan tu serentak lah, sebab tu saya kata dalam siri video pendek ni saya memang ada saya nak fokuskan. Tetapi pada sama juga menjawab soalan-soalan yang mungkin you tertanya. Okay. So, nombor satu sekali lah, semasa kita trading ni kita kena tengok iaitu memang jelas ni ada time frame lah. Kalau dalam kes ni gold ni memang ada time frame. Tengok pada monthly, kan kita tengok pada weekly, dan kita tengok pada daily. Kan banyak time frame sampai M1. Kalau nak kira time frame ni, kalau tengok contoh kalau kita kata kita nak kira time frame ni, ada berapa time frame sebenarnya. Saya tahu you tahu, tapi kita kira juga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 time frame. Kan? Dan kita nak gunakan ialah, saya kata ini time frame besar. Dan ada yang tanya saya pula apa beza H1 dengan H4 entry. Okay, beza dia macam mana? Dia macam ni. You tak dapat bayangkan beza tu pasalnya ialah you tak ada knowledge yang top down analysis. Bermaksud ialah pada time frame besar, time frame kecil dan mencari entry zone sesuai. So kalau perhatikan macam ni katalah dalam kes ni kita nak entry pada H1. Apa beza Banyak beza dia. Satu beza, kalau kita nampak dalam kes ni, kalau you belajar basic lah, kita akan kata ini adalah satu candlestick trend, betul? Kita akan kata dia satu candlestick trend. Maksud dalam kes ni ialah candlestick trend lah, kita ambil kan. Yang ni, you boleh ambil mana-mana je pun. Yang penting you faham lah dia adalah candlestick trend kan, satu. Nombor dua, ini H1. Jadi you pun dah entry di mana? Sepatutnya you kata you entry, kan? You masukkan entry you di sini. Kejap. Masukkan di sini. Okay, so automatic you masukkan ke sini. You buy ke sini. Saya besarkan dia sikit. Untuk kita jadi nampak. Okay. So kita nampak itu adalah entry buy. Betul. Tapi kalau kita tengok pada H4. Entry buy dia ialah di sini. Di bawah lagi. Kan? Satu ialah kita tengok inilah candlestick trend. Okay, satu lagi kita nampak entry buy dia berada di bawah lagi. Yang garis yang pertama merah tu yang kita buat first tu ada di H1. So tak ke beza tu, you kata apa beza? Ya, beza lah. Kat mana pergi dia pula? Dia hilang lah. Tekan done kot. Okay, kejap saya check boleh kat mana hilang dia. Dia memang hilang nampaknya. Tak masuk lah tu. Okay, kita masukkan satu ialah. Masuk ke sini. So maksudnya, satu sudah inilah entry. Jadi beza entry lah. Jadi dalam konteks ni, kita tengok satu ialah kita dah entry pada H1 dekat atas. Lepas tu sekarang ni pula pada H4 dah macam mana. Jadi kalau kita nampak, kita dah floating sebenarnya. Kalau di antara dua tempat ni, kita perhatikan balik. Jarak di antara sini dengan sini lebih kurang berapa? Tengok pips kat sini. Lebih kurang dalam 48 pips. Bermaksud ialah, you sekarang ni ada risiko floating 48 pips point dia. Okay? Katalah saya ambil hala 7. Dan you kata apa beza? Beza dia macam ni lah. Sebab tu kita kena cari satu lagi confluent. Kedudukan dia rapat dan temu sama. Saya amat tak galakkan H1 ke bawah entry. Memang amat tak galakkan. Boleh. Kalau syarat dia lah. Guna ada support pada time frame besar. Okay, tengok pada daily. Cuba you bayangkan. You dah lah entry pada H1 first. Lepas tu daily you punya bawah lagi. Ni saya tak buat analisis top down lah. Cuma nak ceritanya apa yang relevan pada you. Yang you boleh faham dan juga boleh jelas dari segi kefahaman yang saya bagilah kan. Satu lah, you bayangkan dekat sini pula daily. Tak ke mampus tu. Kan? You pergi dekat H1. Tengok jarak pada sini ialah lebih kurang dalam kat sini ada nampak. Ni bahagian tengah ni. Iaitu you boleh nampak ialah 48 pip. Kalau turun sampai bawah ni 139 pip. Maksudnya kalau $1 dah hilang negatif $139. So you tanya apa beza entry H1 H4 tu beza dia. Satu ialah beza risiko you ambil pasal dia mencari entry pada time frame besar mengikut konsep break retest dan juga top down. Nombor dua ialah sebab tu saya kata ialah lagi besar time frame lebih kukuh kan. Orang tua ni dia kurang sikit buat perangai pada budak-budak. Orang tua ni dia firm sikit. Pasalnya dia tak ada masa, dia dah tua. Budak kecil dia rasa dunia ni anak yang punya. Itu yang dia buat keputusan macam-macam tu. Tapi adakah dia salah? Dua-dua tak salah. Yang penting kita faham. Tapi kalau dengan jadi budak ada energi yang betul dan ada panduan orang tua, insya-Allah kan lebih selamat. Jadi apa entry? Apa beza entry H1 H4 daily? Itu beza dia. Tambah-tambah kau tak faham pekerjaan analisis mapping memang hancur ke laut lah. Confirm. Bye-bye. Alright, so jumpa lagi. Please komen dalam video ni. Dan apa yang you faham serta bagi tahu saya apa video-video you nak.
Yang saya akan buat insyaAllah. Walaupun tak buat sekarang, masa akan datang confirm saya buat. Dan jumpa lagi. Please like dan juga subscribe YouTube channel OTT. Ajarkan kawan lain. Jumpa lagi dan salam hormat.